Hi, assalamualaikum, welcome back to my channel. I'm Nisha. Okay, sebelum tu jangan lupa like the video, comment the world, serta subscribe Nisha punya channel. Untuk video yang hari ni Nisha nak buat Get to Know Me. Sepatutnya Nisha buat dah lama ni, tapi cuba nak buat. So, untuk soalan yang pertama, what is your middle name? Nama Nisha Fizatu Nisha binti Hafi. Middle name? Nisha. Tak pun binti. Antara Nisha dengan binti Fizatu Nisha binti Hafi. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time. Middle name. Nisha or binti? Okay, untuk soalan yang kedua, how old are you? Dah tua dah sebenarnya. Nisha lahir 1996. Nisha budak 90-an. And tahun ni, 2019, Nisha dah 22 tahun. Okay. Soalan yang ketiga, what is your favourite subject in high school? Nisha suka account sebab Nisha budak account. And science sebab saya senang. Untuk soalan yang keempat, what is your favourite book? Saya tak suka baca buku, sorry. Okay, soalan yang kelima, what is your favourite animal? Saya suka kucing. Kucing je kot. Kucing, hamster. Tapi hamster busu. Soalan yang keenam, do you speak any different language? Yes, yes. Nisha boleh cakap bahasa Melayu? Macam biasa. PI? Orang putih and Mandarin. Nisha boleh tiga, Nisha boleh cakap tiga bahasa lah. Mandarin pun Nisha boleh cakap sebab Nisha daripada sekolah rendah, bukan sekolah rendah, daripada tadika sampai ke sekolah menengah, sekolah Cina. Untuk soalan yang ketujuh, do you have any sibling? Yes, sebab Nisha anak sulung. Dari 4 orang adik-beradik. Actually 5, tapi seorang meninggal waktu beranak. So, jadi 4 adik-adik. Okay, untuk soalan yang last, how tall are you? 161. Wow. Tinggi 161, berat badan 51 kg. Yups. That's all. So, kalau anda suka video ni, jangan lupa like di video, comment di bawah, serta subscribe Nisha punya channel. Bye, see you in my next video.